Assalamualaikum, terima kasih dan kami hargai atas komen-komen korang untuk video lepas. Kalau aku tak dapat, orang lain pun tak dapat. Itulah gambaran niat jahat suspek tanpa belas kasihan, tanpa bersalah. Bukan satu tapi lapan kelaran. Memang jahat, kes ini terjadi pada tahun 2017 tapi baru sahaja selesai bicara 2025. Ikuti kisah ini. Jiran bagi tu saya kamu balik sekarang tengok mak kamu saya dalam tepi pinggir dengan cengang tak tahu apa yang terjadi saya dengan segera bergegas lah balik rumah saya terus balik dengan pakaian kerja sampai rumah saya nampak orang ramai kat rumah saya saya dah hati saya dah tak luruh lah, dah sedih saya cuba masuk dalam jemah saya polis datang pada pagi Isnin 13 Mac 2017, penduduk di Taman Datuk Liu Yap Sip, Ampang Ipoh dikejutkan dengan penemuan mayat seorang wanita berusia 53 tahun di bilik tidur tingkat atas rumahnya. Mangsa, Hamidah Abdul Rahman, seorang pembantu peniaga pasar, ditemui dalam keadaan meniarap di atas katil dengan kesan luka di belakang badan. Penemuan mengejutkan ini dilakukan oleh anak bongsu mangsa, Nur Saidira Hussein 17 tahun sekitar jam 5.30 pagi. Menurutnya, dia berasa hairan kerana ibunya tidak bangun sekejap biasa pada jam 4.30 pagi untuk bersiap ke pasar. Keadaan itu mendorongnya naik ke bilik tidur ibunya bagi mengejutkan wanita tersebut. Setibanya di bilik, Nusairah melihat ibunya dalam keadaan tidak bernyawa di atas katil. Dia turut menyedari terdapat kesan terbakar pada kerusi majasolik setelah langse bilik ibunya. Bau hangit kuat di ruang bilik menyebabkan remaja itu panik lalu menjerit meminta bantuan jiran berdekatan. Ada sesuatu tu saya terpaksa tepik tangan ni tak ada tangan sekali dengan isteri saya dah tak ada Ah, IC, ha, IC saya, IC saya set mak saya pegang. Oh. So saya tak berani bukan dia yang pegang. Lepas tu bila doktor nak tanya IC dia, saya tak jumpa. Lepas tu saya try tanya dia punya beg tangan nak cari beg tangan dia tak jumpa. Lepas tu yang kan hilang beg mak semua lah. Semua lah. Barang penting mak, mak punya cincin tunai dengan cincin tiga dari dua dengan dia punya rantai yang gelang hilang. hilang. Menurut keterangan Nosairah, ibunya dipercayai pulang ke rumah lewat malam sebelumnya selepas keluar berjumpa rakan pada jam 8 malam. Sebelum itu, sekitar 6.30 petang, mangsa sempat menyediakan makanan untuk anaknya sebelum keluar. Nosairah turut memaklumkan bahawa beg tangan ibunya serta dompet berisikat pengenalannya telah hilang. Barang-barang berharga lain di bilik turut berselerak. Susulan itu, jiran yang mendengar jeritan segera menghubungi pihak polis untuk memaklumkan kejadian tersebut. Sekitar jam 7 pagi, seorang anggota polis ronda dari ibu pejabat polis daerah IPD Ampang Ipoh menerima laporan kes disyaki bunuh di kawasan taman berkenaan. Sepasukan anggota forensik segera digerakkan ke lokasi kejadian untuk menjalankan siasatan awal. Ketua polis daerah Ipoh ketika itu, Asisten Komisioner Sam Chang Kiong memaklumkan siasatan mendapati terdapat kesan pecah pada pintu utama rumah serta pintu bilik tidur mangsa. Bilik berkenaan turut dipenuhi kesan darah di lantai dan dinding menunjukkan berlaku pergelutan sebelum mangsa dibunuh. Pemeriksaan awal oleh Jabatan Forensik Ibu Pejabat Polis Kontijen IPK Perak mendapati mangsa mengalami beberapa kesan tikaman di belakang badan tiada senjata pembunuhan ditemui di tempat kejadian namun beberapa barangan peribadi didapati hilang. Mayat Hamidah dibawa ke Hospital Raja Permaisur Bainoh HRPB Ipoh untuk bedah siasat. Pakar patologi mengesahkan punca kematian adalah akibat kehilangan darah berlebihan berpunca daripada luka tikaman. Bedah siasat juga menunjukkan luka itu dilakukan menggunakan senjata tajam seperti pisau dapur dalam masa kurang 5 jam selepas laporan diterima polis berjaya menahan seorang lelaki tempatan berusia 34 tahun suspek dikenali sebagai Muhammad Nur Husin Muhammad Saleh seorang peniaga ayam di pasar besar kampung rapat berhampiran tempat mangsa bekerja penahanan dilakukan sekitar jam 12.30 tengah hari di kawasan Ipoh menurut SP Sam Chang Kiong lelaki itu dipercayai individu terakhir yang berhubung dengan mangsa sebelum kematiannya polis menahan remas suspek di bawah seksyen 117 kanun prosedur jenayah siasatan awal mendapati mangsa baru sahaja ber tunang dengan seorang anggota polis berpangkat korporal yang berkhidmat di IPD Ipoh pada Khamis sebelumnya. Pasangan itu merancang untuk melangsungkan perkahwinan pada Mei 2017, pertempatan dua bulan sebelum kejadian trajik ini berlaku. Pada 17 Mac 2017, Muhammad Nur Husin dihadapkan ke mahkamah Majlis Ipoh atas pertuduhan membunuh Hamidah Abdul Rahman. Pertuduhan dibacakan dihadapan Majlis Ipoh no Melati Diana Abdul Wahab tanpa sebarang pengakuan direkodkan daripada tertuduh. Mengikut pertuduhan, Muhammad Nur Husin didakwa mem membunuh mangsa antara jam 12.01 tengah malam hingga 5 pagi 13 Mac 2017 di rumah mangsa di Taman Datuk Leo Yap Sim. Pertuduhan dikemukakan mengikut Seksyen 302 Kanun Kesesaan yang memperuntukkan hukuman mati mandatori. Timbalan Pendawa Raya Sally Chai Miling mengendalikan pendawaan manakala tertuduh diwakili Peguam Ashvin Daskal. Pihak pembelaan memohon supaya anak guam mereka dihantar ke hospital bahagia Ulu Kinta untuk pemeriksaan kesihatan mental. Mahkamah menetapkan 20 April 2017 untuk sebutan semula kes bagi laporan perubatan dan semakan lanjut oleh pihak pendawaan. Tertuduh direman lanjut sementara menunggu keputusan ujian sekretari yang dijalankan. Perbicaraan kes berlangsung beberapa tahun dengan penangguhan atas pelbagai faktor termasuk permohonan pembelaan keterangan saksi serta perubahan undang-undang berkaitan hukuman mati mandatory. Pada 2023, Peguam Tertuduh Datuk Narasing memohon agar keputusan kes ditangguhkan sementara rang undang-undang RUU Pemasuhan Hukuman Mati Mandatory 2023 digazetkan. Permohonan itu tidak dibantah oleh Timbalan Pendawa Raya Nasrul Hadi Abdul Ghani. Hakim Bersurajaya Kehakiman Bupanda Singgu Cara Singpren pada waktu itu membenarkan penangguhan dan menetapkan 16 Jun 2023 sebagai tarikh keputusan selepas RUU tersebut dilulus di Dewan Negara. Pada tahun 2024, Mahkamah Tinggi Ipoh menjatuhkan hukuman penjara 38 tahun dan 20 sebatan terhadap Muhammad Nur Husin selepas didapati bersalah membunuh Hamidah. Keputusan dibuat selepas mengambil kira pindaan undang-undang yang menghapuskan hukuman mati mandatori. Namun begitu, pihak pendakwaan mengemukakan rayuan terhadap keputusan itu atas alasan hukuman yang dijatuhkan tidak mencerminkan kekejaman perbuatan tertuduh. Seorang bekas peniaga ayam dijatuhkan hukuman mati oleh Mahkamah Rayuan di Putrajaya kerana membunuh seorang ibu tunggal yang menolak lamarannya 8 tahun lalu. Panel tiga hakim terdiri daripada Hakim Datuk Azmi Arifin, Datuk Nurin Badarudin dan Datuk Mio Hashimi Abdul Hamid membenarkan rayuan silang pendakwaan untuk mengenakan hukuman mati ke atas Muhammad Nur Hussein Muhammad Saleh. Lorin dalam penghakiman ringkasnya menyatakan bukti yang dikemukakan adalah kukuh dan tidak dapat disangkal. Maka, Mahkamah Royan menolak Royan tertuduh tetapi membenarkan Royan pendakwaan untuk mengenakan semula hukuman mati terhadap Muhammad Nur Hussein. Hakim Nuri menjelaskan bahawa keterangan mengikut keadaan termasuk saksi yang melihat tertuduh berhampiran lokasi kejadian cukup membuktikan niatnya. Berdasarkan siasatan, motif pembunuhan berpunca daripada cemburu selepas Hamidah menolak lamaran tertuduh. Tertuduh dikatakan marah apabila mangsa bertunang dengan seorang anggota polis dua bulan sebelum kejadian. Saksi juga melihat tertuduh mencuri barangan mangsa selepas pembunuhan. Hakim Nurul menegaskan bahawa tertuduh menunjukkan sikap kejam dengan melakukan lapan kelaran di leher mangsa menggunakan pisau serta cuba membakar bilik bagi menghapuskan bukti. Mahkamah Rayuan akhirnya menjatuhkan hukuman mati ke atas Muhammad Nur Husin mengakhiri perjalanan kes terajis yang bermula pada 13 Mac 2017. Orang jahat itu ada di mana-mana. Jodoh itu sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa nak gelabah pergi bunuh perempuan yang tak nak kat kau? Cetik sungguh akal fikiran. Lagipun jarak umur 19 tahun, sedalah diri tak sekufu, pipit terbangnya bersama pipit. Mana boleh pipit terbang bersama enggang? Al-Fatihah kepada Allah Yarham Hamidah Abdul Rahman. Semoga arwah ditempatkan dalam kalangan orang-orang yang beriman. Amin amin ya rabbal alamin. sekian terima kasih